Kalau bantal dia ambil lagi. Lawanya tudung dia. Pusing sikit tuan aku. Boleh tempah? Boleh tempah? Butang beli kat Spotlight. Benang beli kat Spotlight. Dan sekarang kita di Spotlight. Mesej tu ni dia kain stretch ni dia kata. Ni I beli kat sini tu. Tu ada linen. Untuk linen. All the linens are here. Nice linens eh. All the color. This color makes people look. Contoh ni atas je dia buat. For Farrell. Ni ni